Assalamualaikum. Saya Nabil, foreman daripada MAG Dino Bangi. Hari ini saya nak perkenalkan anda dengan mesin skim disk. Sekarang saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana skim disk dilakukan. Tadi sedikit sebanyak saya telah kongsikan kepada anda tentang skim disk ini dilakukan. Jika anda mengalami masalah brake bergegar, berbunyi atau tidak makan, anda boleh hubungi kami di Facebook page MAG Dino Bangi.